Ya, Syahir, 15,000 pengunjung sepanjang tahun ini. Itu sasaran Museum Coklat di Kota Damansara Petaling Jaya. Dibuka sejak 2014, ia museum coklat pertama di Malaysia dan Asia yang cukup moden serta mampu menarik penggemar coklat tanpa mengira usia. Menurut pengurusnya, Muhammad Rizwan Mat Ali, penubuhan muzium merupakan tanggungjawab sosial korporat syarikat yang lebih 30 tahun terlibat dengan industri coklat. Fokusnya terhadap kelebihan dan keunikan coklat keluaran Malaysia dan antarabangsa. Dengan ini, penubuhan coklat muzium ini juga kita dapat berkongsi khasiat dan keunikan coklat melalui 3E, iaitu educational, iaitu pendidikan, experiential, iaitu pengalaman, dan juga enjoyable shopping, iaitu pengalaman membelah dalam keseronokan. Oleh itu, matlamat-matlamat ini kita cuba tekankan di mana muzium ini kita juga dapat membantu masyarakat dalam meningkatkan pengetahuan ataupun knowledge berhubung koko dan coklat. Turut dipaparkan pelbagai info menarik termasuk cara pembuatan coklat di seluruh dunia, rahsia kehebatan dan khasiat coklat. Lebih 30 jenama coklat antarabangsa dijual dengan harga lebih murah berbanding harga pasaran dengan menjanjikan kualiti coklat asli. Museum dibuka setiap hari bermula pukul 10 pagi hingga 4 petang. Generasi muda masa kini digalakkan mempelajari cara-cara pengurusan jenazah. Ilmu tersebut bukan saja penting bagi umat Islam, malah merupakan satu fardu kifayah. Pengasas Pertubuhan Kebajikan Darul Jariah Bukit Sentosa Rawang, Jalijah Awang Kenit berkata, penglibatan generasi muda penting sebagai pendedahan tentang kaedah yang betul dan sempurna. Jadi bila ahli keluarga tidak didedahkan dengan ilmu berkaitan pengurusan jenazah, jenazah kadang-kadang tersadai lama. Jadi benda ni aib. Untuk ilmu ni supaya langkah awal, andai ada kematian mengejut dalam keluarga, mereka dah ada ilmu. Walaupun permulaan untuk pengurusan jenazah. Para peserta menyifatkan kursus tersebut bermanfaat dan secara tidak langsung memberi kesedaran kepada mereka. Kita akan dapat banyak pengajaran untuk menguruskan jenazah sebab menguruskan jenazah itu fardu kifayah. Bila kita menguruskan jenazah keluarga kita, Allah janjikan pintu syurga akan dibuka untuk keluarga kita yang telah meninggal dunia. Saya turut serta program ni secara tidak langsung. Kok esok ada ke family terdekat saya, saya boleh tolong uruskan, tolong jenazah. Seramai 20 peserta berumur antara 8 hingga 18 tahun mengikuti kursus pengurusan jenazah tersebut yang dikendalikan Imam Masjid Saidina Ali, Rawang, Ustaz Said Sadali. 8 pasukan akan bertanding dalam kejohanan Liga Bola Tanpa Malaysia 2022 bagi merebut hadiah wang tunai keseluruhan RM42,000. Kejohanan anjuran Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA dengan kerjasama Persatuan Bola Tampar Malaysia itu akan berlangsung mulai esok hingga Ahad di Dewan Bola Tampar Seksyen 4 Shah Alam. Datuk Bandar Shah Alam Datuk Zamani Ahmad Mansor berkata, selain Selangor, pasukan lain yang menyertai kejohanan ini ialah Johor, Sarawak, Sabah, Kuala Lumpur, Putrajaya, Angkatan Tentera Malaysia dan Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia. Katanya, penonton boleh hadir menyaksikan kejohanan ini mengikut SOP yang ditetapkan. Johan akan menerima hadiah wang tunai sebanyak RM10,000 dan medal. Tempat ketiga akan menerima hadiah wang tunai sebanyak RM8,000 dan medal, serta tempat keempat akan menerima hadiah wang tunai sebanyak RM4,000. Hadiah keseluruhan yang ditawarkan adalah bernilai sebanyak RM42,000. Matlamat penganjuran kejohanan ini adalah untuk melahirkan generasi belia yang bergiat aktif dalam sukan. Selain itu, kejohanan ini juga turut menggalakkan gaya hidup sihat. Ia juga katanya menjadi platform bagi mencungkil bakat baharu di dalam sukan bola tampar untuk diketengahkan di peringkat kebangsaan. Sekian saja bahan berita dari Selangor. Kembali bersama Syahir untuk berita selanjutnya.